Ini dia kambing perap. Okay, kita buka. Apa tu? Kamera please tolong jadi cantik sikit. Okay. Ni dia. Zoom sikit lah. Okay, ni first. Okay, kita ambil lagi. Kenapa? Nak. Okay. Nak makan daging kambing. Few moments later. Okey, malam ni kita nak makan kambing perap. Okey, ni yang kita dah tunjuk tadi. Kita dah masak. Dekat sikit. 12 seconds later. Bismillahirrahmanirrahim. Dah. Tablet paper. Kalau kena ada. Jadi diam je. Dek, sedap kau sandal tangan kau. Sandal.